Wah, meriah gila. Ajib ni dia tengok tepi depan tak tengok. Kalau kereta tadi. Weh, pantai dia macam ramai orang lah. Ni ada ni, pesta durian ni. Oh, jom oi, dia pun pasang kemah tau. Dia pun pasang kemah tau, campsite ni. Tapi ni tak ada parking. Dia silap ada camper van lah. Camper van. Yeah, boy. Ah, masuk ah. Straight. Ah, guys, kalau di Port Dickson ni, memang macam ni lah tempat dia. Oh. Nak cerita PD tak tahu cerita apa kan? Ni lah cerita anak Jena. Oh, ke kiri. Oh, ke kiri. Ya, macam masuk Petronas. Hai, dia ni semendang je si minyak, pelik betul lah. Dia siang pun dia ada buka. Oh, ya? Ya, boh. Ya, depan ni pada hari lah, kena makan ikan bakar. Mana? Siang. Mari ya besok makan. Oh, banyak lah orang pasti sini camping eh. Oh, memang port camping lah. Van, tu camper van pun ada bau. Ya, di sini sewa. Oh, power tu, ada buat pasang kemah macam tu kot. Banyak lah buat camping. Dia kemah sewa. Oh, ni geng-geng mana ni? Habis tu depan ni, baru ni lah. Belah kiri ni. Selera Asalam ni. Siang. Tengok geng-geng motor mana ni? Tak tahu. Original PD je kot. Dia pula nak prek-prek pula. Sekarang topah marah mu meo. Nanti, jangan. Pak Yama marah lagi lah. Alamak. Tiesto. Oi, 2008 tu Tiesto. Zaman kegemilangan tu. Depan ni kan, Mio kan? Belah depan ni, belah kanan kan. Kita parking dulu area dari sini dah tu. Iyalah kut, jalan kaki. Dalam ni lah dulu. Dahsyat Tiesto tu. Hai. Lalu kemah. Melaka. Mari. Fun fair. Oh, PD ada fun fair. PD ada fun fair. Oh, ada party. Oh, ramai orang PD pergi fun fair. Oh, kenangan betul lah PD ni. Dia mengimbas kenangan tu. Sebab last pergi PD time tu pula. Bila dia keluar pula bayangan tu time tu lah. I bawa you guys jalan-jalan Port Dickson, okay? Yeah. Apa yang ada di Port Dickson? Yeah, ada jalan raya. Adalah. Ada jalan raya. Orang ada pampel. Jom kita tidur hotel ni, Mio. Betul lah. Ini baru lagi yang belakang tadi katanya. Ini Mio. Nampak macam baru ni. Tak ada ini. Kita masuk parking sini ah, masuk sini belakang dia. Dia punya tajuk je gempak. Tapi dalamnya tengok panjang. Tu apa? Motor lori mio. Bisa belakang lori. Oh, lain macam lah fanfare dia. Meriah tu. Menarik lah kan. Tak adalah macam baterai kat ibu. Alamak. Orang daripada sahabat kita, dia tak tahan nak terkucil. Bagi dia kucil dulu. Hashtag racun kardo. I'm working. Racun kardo ke bang? Boleh lah. Ramai benda tu sekarang, memang tak boleh. Muntah munggit lah. Dah tua. Sebab aku panas sekarang ni. Main benda tu sejuk sikit. Kenapa bang macam tu? Kalau aku jerit lah, kok telinga rumah. Kan, saya cakap, hey Cardo,
Jom balik. Eh, Cardo, jom balik. KK Mat. Ha, ni salah satu faktor kita kena pakai Cardo. Tidaklah menjerit-jerit. Betul tak Usop? Betul. Betul tak Cik Mio? Betul. Ha. Tapi tu lah saya rasa kan, dia tak boleh cakap laju-laju. Benda dia angguk-angguk tu. Ha, boleh cakap laju-laju dia. Dia cakap dengan siapa? Apa dia? Dia cakap dengan siapa? Apa dah tak dengar. Dia cakap dengan siapa? Dia cakap dengan Aki tu. Ni, dia cakap dengan siapa? Dia cakap dengan dia dengar lagu, dia dengar lagu. Lagu cinta. Okay guys, semua nampaknya dah keletihan. Kita pun nak balik. Marilah kita balik. Straight lah. Okay punya ha? Ha? Okay lah. Jom. Oh, ambulans, ambulans. Nina, Nina, Nina. Penuh. Oh, tengok penuh orang camping guys. Ya. Betul kalau kata kamu datang, kamu tak nak sewa kan? Ha. Tapi kamu tak nampak lah view. Habis dah penuh dengan kamera dia tu. Oh. Kan sini ada isu itu. Oh. Tak tahu pula. Belah kanan ni. Yang ada macam apartment. Okay. Belah kanan apartment. Lepas pada benteng tu. So, situ lah. Saya pernah sewa itu. Scary tu. Oh, tidur situ. Yes. Seram. Seram lah. Kisah seram di malam minggu. Beginilah keadaan di Port Dickson di malam hari guys. Ya. Nampaknya kita pun mau pulang. 9 minit ya. 9 minit untuk sampai ke destinasi guys. Hari 9 minit kita kesampuan. Balik tidurlah guys. Saya sudah nampak itu rumah orang. Apa benda lah, putus-putus lah guys. Dia terlepas lagi simpang panjang. Bukan betul tu. Hari ada depan. Okay guys, malam-malam ramai orang lepak sini lah guys. Tak nampak. Oh, dia pun buat parti lah ya. Betul-betul. Kalau korang boleh nampak lah. Kita ada peserta baru daripada Kanada. Dapat memang ada dah. Peserta baru daripada Kanada, yang tu daripada Belgium. Ha, tekan sampai sudah seat papan. Jom lepak bilik, pasang lagu. Jom. Janganlah pening sangat. Aduh, pening sama-sama orang. Pening apa lagi? Mio apa ni? Pening apa? Dinazol. Dengan bateri nak habis je. Alamak, nampak lah. Nampak hati pula. Jalan lift pun jadi kan buat video? Ha, jadi. Ini apa ni? Private party? Habis. Kan. Ini prank. Oh, paling prank sekarang. Mio apa prank apa ni? Hanya buat prank pula. Ya, lagi tadi gelak sosok aku. Ya. Macam tak ada jalan. Ya, ada. Weh, pintu tu buka. Apa panggil ni? Pilotok. Dah tu pedah apa-apa. Hei, garu-garu muka dia tu. Haa, kita pun jauh.
Ah, itu dah. Itu dah tu. Minum aircon. Ah, nak minum aircon. Lama tak relax macam ni. Ha? Tak tengok. Tak ada. Ha, tak kerja. Bebek. Dia punya ayat. Lah, tepuk macam ni. Bahagia macam-macam cara tu. Macam tu dia boleh bahagia. Tak nak saya lah. Tomorrow. Awal lagi. Jangan takut pun. Masih merena. Eh, baby. Awak kalau saya tengok rambut ni, dah macam ni. Macam anak orang Siam lah. Dia punya view, Masya Allah. Hebat Allah SWT. Bola renang dia dah penuh lah. Apalah tak transfer video. Transfer dah video. Transfer video siap-siap. Lepas tu nanti aku boleh airdrop. Mana-mana boleh aku selit-selit. Eh, Damien, tidur lah dulu. Relax lah. Gimana apa bagi buta ni? Ini satu orang bawa kat. Bawa pun cukup kata. Tak turun lagi. Tak turun lah. Okay, pagi-pagi di hari raya. Oh, ni paling bangsawan. Tu pun sama. Dia punya bilik ni. Nampak je. Mula-mula aku tak perasan tu bilik tu. Aku ingat kan P4 je. P4 lama. Rupanya bilik. Belakang pun dia beli RM2,000 lebih. Dekat. RM3,000 dekat Bangkok. Tapi ni hijau semua ni. Aduh. Kemas tu. Oh, tengok dia siap balut seat lah. Check seat. Ada kena cakar kucing tak? Tak. Sayang. Kanau. Tapi dia je ha. Ada badan rambut. Mana badan rambut? Tu. Boy. Tadi beria benda dia buat, benda dia buat ke? Ini semua Allah yang punya. Lihatlah pantai yang indah. Sambung. Sambung lah. Subhanallah. Yeah. Tak benda-benda kau faham. Aduh. Oh no, orang di kolam guys. Oh. Macam sawi legu tu. Kalau aku buat kolam kutip 5 kupang seorang kaya aku ni. Kan? Dalam juga. Salah satu bisnes yang menarik ni kalau buat kolam renang ni. Haa, biar apa yang patah balik? Duduk. Duduk sini. Ni esok atas ni tilam. Wah, oh, pagi-pagi kita makan breakfast. Dia ni charger siapa? Okay, bak tu tengah nak mengipas bini tu. Ya, ya. Lepas. Dia berdengar kan? Tahu-tahu sama gini. Mantap. Ini dan tidur otak orang running ni. Otak fikir duit ni. Otak. Okay, pekat kan terlibat. Art of speed. Mari. Okay guys, untuk yang bertanya kan sistem apa yang dipakai kardo tu kan? Ini lah. This is kardo bowl black. 2 silver.
This is Usuk Santorian. Eh, tengok je lah kita. Phuket Bike Week. Krap. Krap. Eh, semalam macam mana? Haa, macam mana? Ya. Tu dah semua dah tu? Kan, dia ada lagi tu. Satu tu. Ni cara nak pairing eh. Dia boleh 15 eh. 15. 15. Jadi dah 15 tak awal. Haa, jadi dah 15 tak awal. Haa, dah tak boleh nak pair dah. Abang nak dengar lagu ke nak sembang? Sembang. Haa, nak dengar lagu kena bluetooth dengan lagu lah. Hey Cardo. Haa, Abang Abari dah bersiaran langsung di dalam live sangat. Jalan-jalan cari makan. Tengok motor dia bersilver betul lah. Bang, kena bang, helmet bang. Aduh, abang kena pakai arai bang. Arai tu belakang dia ada silver sikit bang. Racun kuat. Oh, kena racun. Eh, betul, rim ni kena pakai rim Ford dah ni. Bila kena cahaya matahari dia jadi macam ni lah sikit, kena pakai rim Ford lah. Hijau dah ni, tolong dah ni, kasih hijau. Cakap orang, orang motor biru tu pun sama kat tu, kena rim Ford juga tu. Cakap pumpang. Oh, Adami macam cerita apa? Ghost Rider ke? Yang apa? Berapi-rapi tu. Oh, Adami awak kena bawa rantai Adami. Dia ambil gambar. Bang, abang kalau nak connect dengan handphone kena connect bluetooth lah. Tapi mana ada bluetooth lah. Ah, nak dah sambung dengan handphone. Ya. Nak sambung je lah. Abang pergi kat bluetooth. Try setting. Setting bluetooth. Ah, bluetooth. Cardo, tengok ada tak keluar Cardo. Belum, dia kena tekan ni. Ada ni. Okey. Dia Cardo tak naik. Ah, tolong masuk. Ya. Ni atas kot, atas tekan atas. Oh, helmet semua kencang-kencang tu. Ni paling kencang. Oh, macam tu cara nak kena. Kena sambung dengan Adami. Oh, helmet dia. Adami awak. Okay. Okay, bang eh. Assalamualaikum. Marilah kita menggerakkan diri. Diorang kata nak pergi Art of Speed. Tak tahu lah, Allahuakbar. Ramai. Ramai orang nak pergi Art of Speed ni. Sekejap, aku nak berhenti sekejap. Kenapa? Kenapa? Nak pakai spek lah. Panas dia. Ah, ya. Usut nak berhenti pula. Abang Rio ada ke? Ada. Alright. Oh, kena lah Abang Rio pakai helmet ni. Betul lah, gentle lah. Betul. Oh, ada warna macam, silver belakang macam, oh. Macam helmet tu memang macam untuk dia. Ha. Abang, kita boleh sembang dengan Adami. Ha, Adami. Dami! Dami! Ah, tak ada Cardo ni, potong eh. Eh, kena U-turn lah macam semalam. Ah, depan dah. Oh, tengok kacau motor Vario. Pelantin tu, oh. Orang kena kata pelantin. Pelantin. Di Tanjung Pekong nelayan bersampan. Eh wah, kenapa Abang Ari macam jadi bisu dalam Cardo ni? Pelik betul lah. Dia tak ada siaran pun. Sampai betul. Aku diam lah dia. Diam. Kap pun kap sikit. Oh, tengok helmet dah ni berapi-rapi tu. Oh, nanti dia tak bawa rantai lah. Tidak jadi ghost rider tu. Ah, Cardo tak ada. Eh, U-turn kat mana lagi? Lagi jahat. Ah, aku tadi try cakap, hey Cardo U-turn. Alamak. Dia panggil jalan tu. Aduh. Hello, betul main tipu. Helmet Sakura lah. Tapi yang mana lagi satu tu, warna putih tu. Eh, dah ada. Bawa kursi Nabi. Alamak. Itu Sakura lah. Kita pakai bahan kopi je. Hey. Ni pun motor customer lah, Mahal.
Oh, tu siapa? Kita road test dulu. Haa, road test. Pandai dah. Berik, berik. Okey pun kita bagi kat customer, bagi puan ni. Pakai dah marketing lah. Marketing. Marketing. Jaji dah minat. Jaji dah minat. Berapa kilo ni? Benda pertama sekali abang hari kena cek kado dulu lah. 7.6 kilo. Betul, abang hari kena ada kardu. Macam ni lah atas motor bang. Menyembang je kerja je. InsyaAllah, insyaAllah. Ha, tak jadi lagu. Lagu pun tak dengar. Asyik menyembang lah. Ronok oh, tengok. Dalam 6.6 kilometer ni rasa dekat Teluk Kemang ni. Mio, Mio. Cuba koma jalan rapat-rapat. Aku nak buat. Aku nak buat video pakai cinematic. Haa, alright. Usuk lah, usuk. Relax tu. Maintain, maintain. Bawa 70 pun okey lah, usuk. Maintain ni bang. Ada kereta peronda kat belakang? Ada, ada, ada. Ha? Tapi dia jauh. Jauh lah. Milestone 21 22 ke 21 ah, belah sana tu rosok. Itu boleh tahan kat tu. Ada repeat. Awak ada in sembang. Wey, wey, gila sembang macam tu. Apa sembangnya tu? Alamak, kuat bulok. Eh, Cik Mila, tengok Tok Wan siap belakang. Relax lah. Usuk pun tak bagi chan lah. Tengok dia dah lah pakai MRI. Tengok tu. Kenapa? Oh, tengok. Eh, wiser dia ada warna-warni lah. So, mana lah punya spoiler? Bersantai-santai yeah, di tepi pantai. Haja Dulang. Bet-bet tak jam kan jalan ni? Wah. Tengok laut. Laut terbentang luas. Masya Allah, cantik lah. Semua menikmati dia dekat tepi laut. Forza tak resis. X-Max yang resis. Ya, Forza kan cuba depan resis tau. Ha, Forza motor apa-apa. X-Max motor orang remaja. So, apa-apa kena lead jalan lah. Oh, abang-abang punya bawa motor. Belah kiri tu kereta nak masuk. Belah kiri kereta nak masuk. Kiri kereta nak masuk. Belah kiri lampu hijau. Ni takut lagi motor yang nak keluar. Okay, kita berhenti makan di sini. Lepas tu kita nak pergi mana tak tahu. Jadi out of speed. Out of speed. Assalamualaikum. Masya Allah, wey, koma apa ni? Banyak bocor-bocor ni. Mabuk lah. Kita air lah. Kita tengok lah. Amu tak jumpa? Daripada mana? Ha? Saya daripada ni, Pening. Abang PD okey bang? Okey bang. Oh. Saja jalan-jalan. Terima kasih bang layan kita orang daripada ni. Boleh duduk mana? Okey, kita nak pergi ke mana pun tak tahu. So, kita follow je lah. Oh, lah kita. Oh, tengok abang ni. Hai. Ke, tengok. Abang Mio ke? Najib. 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 Abang Mio tu sana tu. Oh. Jom kita. Mana motor anda? Tu. Oh, tu jalan bawah tu kita pergi ikut tadi jelah. Ha. Boleh? Ha, boleh. Tu jalan ni Pak Yazak. Ha, jumpa Putrajaya tu ke? Ha. Tu pergi tepi laut dulu lah. Ah, jom, tepi laut. Ah, jom. Jom, jom. Lama-lama tak settle ni.